السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكمان ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضى نفسه وزنة عرشه ومناد كلماته صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علمنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي Allahumma iftah alaina hikmatak wanshur علينا min khazaa'ini rahmatik ya arhamar rahimin amin ya rabb Amma ba' Muslimin muslimat hadirin hadirat para pencinta ilmu yang diberkati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan bacaan dan sambungan pada ayat ke-73 dan seterusnya ayat yang berikutnya pada ayat ke-74 لا يبقى النساء مكسورة تنكلابان بلوس الله سبحانه وتعالى بر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولنك أن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا صدق الله العظيم مكسوتني لندم sesungguhnya kalau kamu beroleh limpah kurnia dari Allah Sudah tentu ia mengatakan dengan sesalnya seolah-olah tidak ada hubungan mawaddah. Tidak ada hubungan kasih mesra antara kamu dengannya. Mereka berkata alangkah baiknya kalau aku turut serta bersama-sama mereka supaya aku juga beroleh kemenangan yang amat besar. Oleh itu orang-orang yang beriman yang mengutamakan kebahagiaan akhirat daripada kesenangan kehidupan dunia hendaklah mereka berperang pada jalan Allah untuk membela Islam dan sesiapa yang berperang pada jalan Allah lalu ia mati yakni gugur syahid atau beroleh kemenangan maka kami akan memberi kepadanya pahala yang besar kita lihat tuan-tuan pada ayat ke-73 merupakan sambungannya kesinambungan yang sangat dekat pada ayat ke-72 bila mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan adanya di kalangan kamu yang lama menyubhati an. Mereka yang di kalangan kamu merasa berat untuk berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan sekiranya mereka terlihat musibah, lalu mereka menyatakan alangkah baiknya kami terselamatnya kami kerana tidak mengikuti peperangan yang mengorbankan sejumlah nyawa yang terkorban dalam sesebuah peperangan. Musibah yang dimasukkan pada 772 tuan-tuan ialah kematian di kalangan kenalan mereka dikenal, di di kalangan ahli keluarga mereka yang gugur dalam medan peperangan. Dalam peperangan Uhud bagaimana adanya di kalangan orang-orang munafik dan adanya kalangan mereka yang lemah imannya akhirnya mengundurkan diri daripada peperangan Uhud tersebut. Setelah mana terkorbannya ramai di kalangan para sahabat, maka mereka melihat bahawa itu merupakan musibah. Dan mereka terselamat daripada musibah itu. Sedangkan tuan-tuan 70 yang telah gugur syahid, tidak ada kerugian bagi mereka sedikit pun. Walaupun umat Islam pada ketika itu tidaklah menggapai kemenangan secara sempurna tetapi 70 yang terkorban itu meninggalnya mereka dan Allah memberikan ganjaran syahid kepada mereka yang ikhlas berjuang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah kata-kata di kalangan orang-orang munafik ataupun di kalangan mereka yang lemah imannya. Tatkala mereka melihat kekalahan di kaum muslimin, mereka menyangkakan Allah menyelamatkan mereka daripada musibah. Tetapi sebaliknya tuan-tuan sekiranya kata Allah wala in asabakum fadl sekiranya kamu wahai orang yang beriman diberikan fadl diberikan anugerah dan anugerah yang paling utama dalam sesebuah kemenangan dalam sesebuah peperangan ialah mendapat kemenangan sekiranya orang yang beriman mendapat kemenangan lalu orang yang munafik dan orang yang lemah imannya ini sebaliknya akan merasa berduka cita mereka menyalahkan diri mereka kerana mereka tidak menyertai peperangan tersebut. Bukan kerana apa tuan-tuan kerana dalam sesebuah peperangan biasanya pihak yang menang itu boleh mendapatkan ghanimah, alfaih atau sebagainya. Apa sahaja yang berupa material yang berbentuk keduniaan seperti mana harta ditinggalkan oleh musuh maka bolehnya untuk dirampas bagi pihak yang memenangi dalam sesebuah peperangan. Jadi itulah keduka citaan orang-orang yang tidak menyertai peperangan itu. Bukan semata-mata mereka merasa ralat tidak menyertai sesebuah peperangan yang dimenangi oleh kaum muslimin. Disebabkan untuk ikhlasnya mereka kerana Allah, sebaliknya mereka merasa sesal. Tidak mendapat bahagian daripada ghanimah yang telah pun didapati oleh kaum muslimin yang yang beroleh kemenangan. Lalu itulah tuan-tuan satu kerugian yang mereka merasakan dalam hati. Ka takum bainakum wa bainahum mawaddah kata Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah tidak ada hubungan tentu mereka mengatakan dengan sesalnya, seolah-olah tidak ada hubungan kasih mesra antara kamu dengan mereka. Kerana itulah tuan-tuan di kalangan mufassirin ahli tafsir menyatakan dua ayat yang kita bicarakan ini khusus kepada golongan yang kurang imannya. Tidaklah menafikan mereka sebahagian daripada orang beriman. Kerana perkataan mawadah di sini kasih sayang. Dan orang yang beriman dengan yang beriman selain daripada mereka mempunyai hubungan kasih sayang. Disatukan mereka di atas dasar akidah yang sama dan sedikit sebanyak perasaan kasih sayang itu dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu mereka yang tidak menyertai peperangan menyatakan, Ya laytani, alangkah ruginya aku Untu ma'ahum sekiranya aku bersama dengan mereka yang berjihad tadi dan mereka beroleh kemenangan. Fa'afuza fauzan a'zimah. Aku juga akan beroleh kemenangan yang besar. Inilah merupakan kata-kata sesalan bagi mereka yang uh, tidak menyertai peperangan yang dimenangi oleh kaum muslimin. Malangnya tuan-tuan definisi kejayaan bagi mereka ialah semata-mata mendapatkan ghanimah. Mendapatkan harta rampasan peperangan yang dirampas daripada pihak yang kalah. Lalu untuk mengelakkan perbuatan sedemikian perasaan menyesal itu Allah Subhanahu wa taala memberikan seruan kepada seluruh orang-orang yang beriman. Terutama di kalangan lelaki yang mempunyai kekuatan fizikal yang tidak ada keuzuran bagi mereka untuk mereka tidak ragu-ragu dan tidak sangsi untuk berjihad mengutamakan dan membela agama Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan arahan fal yuqatil maka hendaklah orang-orang yang mengutamakan akhirat sanggup untuk menggadaikan akan kepentingan dunia. Dan dalam terjemahan kita tuan-tuan didahulukan perkataan oleh itu orang-orang yang beriman yang mengutamakan kebahagiaan akhirat daripada dunia hendaklah mereka berperang pada jalan Allah. Walaupun secara terjemahan yang secara harfiah ialah didahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan fal yuqatil. Maka hendaklah berperang kata Allah. Siapakah yang Allah Subhanahu wa taala serukan dan juga memberikan satu ganjaran yang penting dalam arahan Allah untuk fal yuqatil fi sabilillah. Lalu definisi kepada siapakah arahan ini diturunkan kepada mereka yang alladzina yashruna alhayata dunya bil akhirah. Mereka yang sanggup untuk yashruna Kalimah yashruna bermaksud menukar ganti ataupun berjual beli. Kan dalam urusan seharian kita tuan-tuan pastilah kita sentiasa melakukan transaksi jual beli. Yabi'un ataupun yashrun. Yashrun bermaksud berjual beli. Kita menyerahkan satu yang bernilai yang kita miliki dan mendapatkan satu yang bernilai. Itulah tukar ganti yang kita lakukan di dunia ini. Sama daripada urusan jual beli transaksi yang lain dan sebagainya. Tetapi ya, seutama-utama jual beli yang kita gadaikan di dunia ini ialah untuk mendapatkan kepentingan akhirat. Seorang yang mampu untuk menggadaikan jiwa raganya, kehidupannya yang berbentuk sementara, begitu juga harta benda yang dimiliki untuk mendapatkan keutamaan yang lebih utama di hari akhirat. Sedangkan di hari akhirat, tuan-tuan, tidak ada sedikit pun yang setara dengan apa yang uh, didapati di dunia ini. Allah Subhanahu wa taala sendiri memberikan rezeki kepada kalangan hamba yang beriman hatta yang tidak beriman sekalipun. Kerana tidak ada sedikit pun nilai di dunia ini berbanding dengan apa yang ada di hari akhirat. Sepertimana hadis yang pernah kita bincangkan, Nabi menyebutkan kalaulah dunia ini ada nilainya walaupun daripada sembilah sayap nyamuk, pastilah Allah tidak memberikan rezeki kepada orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya disebabkan tidak ada nilai lalu Allah memberikan dunia itu juga kepada mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga perkara bersifat akhirat terutama di syurga Allah Subhanahu wa taala lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dalam sebuah mafhum hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kan cemeti ataupun sebesar saiz cemeti di hari akhirat lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kan satu analogi yang membuktikan bahawa hanya se secebis sehalus daripada apa yang berada di syurga seperti mana saizkan sebuah cemeti maka dengan cemeti yang besarnya itu sahaja di akhirat di ataupun di syurga Allah Subhanahu wa taala kata nabi SAW itu jauh lebih baik daripada dunia dan seisinya dan ahli ilmu dalam membahaskan dunia dan seisinya itu bukanlah bermaksud dunia yang kita miliki semata-mata apa yang berada di sisi kita ataupun apakah yang ada di dunia pada hari kita hidup tetapi dunia yang dimaksudkan ialah dunia yang bermula daripada zaman Nabi Adam alaihi sehinggalah dunia ini dikiamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka semuanya itu jauh lebih kecil nilainya daripada secebis apa yang berada di syurga Allah Subhanahu wa taala secebis itu seperti mana saiz sebuah cemeti yang kita maksudkan Betapa saiz yang sekecil itu sekalipun jauh lebih bernilai kalau dibandingkan dengan dunia dan seisinya. Lalu Allah Subhanahu sebutkan itulah merupakan jual beli yang paling menguntungkan. Kita menyerahkan jiwa raga kita, harta benda kita dan kita bertaruh nyawa semata-mata untuk bergadai nyawa semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Namun jihad ataupun berperang itu perlu diikat dengan ketulusan hati hanyalah mendapatkan ganjaran dari Allah. Kan tulus ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang berikutnya Allah sebutkan wa may yuqatil fi sabilillah. Barang siapa yang berjuang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebutan fi sabilillah tuan-tuan dalam Al-Quranul Al -Quran Karim kebanyakan bermaksud pertemuan fizikal dalam medan peperangan. Maka itulah Uh, definisi fisabilillah yang diulang-ulang dalam beberapa ayat daripada Al-Quranul Al Karim. Maksudnya tuan-tuan manusia berlakunya peperangan sesama mereka. Ada yang disebabkan pertemuan budaya, ideologi, pertemuan bangsa dan sebagainya. Tetapi seutama utama peperangan ialah yang menegakkan kalimah tauhid yang membela agama Allah Subhanahu wa taala. Buktinya tuan-tuan Nabi SAW pernah didatangi oleh seorang lelaki dan hadis ini di antara hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Seorang lelaki bertanya kepada Nabi SAW alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, dan pelbagai konflik peperangan yang tercetus, adanya disebabkan hamiyatil jahiliyah, adanya disebabkan sebab-sebab jahiliyah, disebabkan sentimen kekabilahan, ada yang disebabkan harta benda semata-mata. Namun apakah keutamaan ataupun apakah sebaik-baik peperangan yang diiktiraf di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Nabi memberikan formula bahawa peperangan yang sebenarnya ialah untuk menegakkan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala yang maha tinggi. Membela agama Allah Subhanahu Wa Taala jauh daripada perasaan ataupun peperangan yang hanya berunsurkan selain daripada itu. Tetapi perang yang dimaksudkan ialah untuk menegakkan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala dan termasuk juga dengan itu tuan-tuan untuk membela tanah air Sekiranya kita tahu kalaulah tanah itu dijajah, maka agama lainlah akan menjadi keutamaan rasmi pada sebuah tempat. Maka itu juga di antara kerangka dalam jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan memberikan satu jaminan. Barang siapa yang berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala bukan kerana selain daripada itu. Bukan disebabkan uh, kebangsaan, bukan disebabkan harta benda, bukan semata-mata untuk mempamerkan kejaguhan ataupun kepakaran tetapi semata-mata fi sabilillah semata-mata berjuang untuk mempertahankan agama Allah marwah marwah tanah air dan sebagainya sekiranya mereka menang atau kalah dan kerana dalam peperangan ini tuan-tuan sama ada menang ataupun kalah fayuqtal au yaghlib kata Allah sama ada dia fayuqtal dan fayuqtal maksudnya dia meninggal dunia ataupun gugur syahid dalam perang yang disertai ataupun sekiranya mendapat kemenangan au yaghlib jadi ini kemenangan yang disegerakan di dunia dan mereka yang menceburkan diri dalam medan peperangan tidak akan beroleh kerugian sedikit pun sama ada mereka kalah sekalipun dalam erti kata meninggal dunia mereka dianugerahkan syahid ataupun mereka diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kedua-dua ini Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan fasawfa nu'tihhi ajran 'azima pastilah kami akan memberikan kepada mereka ganjaran yang besar ganjaran yang besar tuan-tuan ialah kiraan pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala setiap langkah kaki ke medan peperangan setiap sen yang dibelanjakan untuk kos sesebuah peperangan semuanya akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan dengan pahala itulah merupakan wang ringgit yang kita harapkan ketika di hari akhirat yang boleh untuk menghapuskan segala kesalahan sekiranya ada dan mereka yang meninggal dunia disebabkan syahid akan terampun hampir kebanyakan dosa-dosa mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma di kalangan ahli ilmu memberikan ingatan bahawa tidak bermaksud hutang itu juga diabaikan. Adapun hutang kepada siapa sekalipun sama ada yang syahid sekalipun apatah lagi yang bukan syahid hutang itu perlu dilunaskan. Dan kerana Nabi SAW sendiri pernah menyebutkan dan semua dosa-dosa si syahid ini akan terampun melainkan hutang yang belum dilangsaikan. Sekiranya hutang itu dilunaskan barulah kemudian mereka akan mendapat keseluruhan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah penutup bagi ayat ke-74 ini tuan-tuan. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ingatan peri pentingnya untuk kita bertekad dalam hati kita untuk berjuang jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sebalik nikmat keselamatan yang kita kecapi, kerana kerana keselamatan seorang itu mudah untuk beribadat. Tetapi ketika mana berlakunya konflik, berlakunya situasi jihad, maka itulah merupakan medan ujian yang sebenarnya. Janganlah dilalaikan kita dengan nikmat keamanan semata-mata sehingga melupakan untuk kita, sehingga melupakan kita untuk bertekad menjadi seorang yang syahid di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Perlunya ada tekad, yang membara dalam hati kita untuk menjadi salah seorang di kalangan mereka yang mujahidin. Orang yang membela agama Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa juga cara sekalipun. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nushur. اللهم انا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم انا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والهدايه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته